والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وصوابه سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا يا ربنا يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين. كتب المصنف رحمه الله تعالى باب المصدر. المصدر هو الاسم المنصوب الذي يجيء ثالثا في تصريف الفعل نحو قولك ضرب يضرب ضربا. Kata musannif rahimahullah, babul masdari. Bermula ini bab, hazal babu, takdir gitu samalah, biasa tu. Haza, bermula ini, hazal bab, ialah babul masdari. Babun, mawdu'un, fi libayani. Awak itu babun mawdu'un libayani ta'rifi wa aqsami al-masdari. Apa tu dah? Tu. Yang kata lagu mana? Oh. Babul masdari. Hazal babu ini bermula ini bab. Takdir haza mari. Bermula ini bab ialah babun, ialah satu bab. Bab mana wey? Maudhu'un, yang dihantarkan dia. Akan bab itu dihantar oleh musannah kita. Dihantar libayani, untuk menyata, untuk menerang, untuk menjelaskan akan ta'rifi, menjelas, menyata akan ta'rih wa aqsami. Yang yang baru tanwin, kerana kita orang panggil jadi mudhaf tanazuk. Jadi mudhafu ilai depan tu tanazuk. Ta'rifi wa aqsami al-masdari, nak menyatakan ta'rih dan bagai-bagai bagi masdar. Nak kecek ta'rih dia. Dah lebat ni dua ya. Ta'rih, bagai. Tu ya. Dia kira main dua. Nak kecek bak masdar pula weh. Tu dia.
Bermula ini bab ialah bab yang dihantarkan untuk menyatakan takrir dan bagai-bagai bagi al-masdari. Babul masdari. Ha, tu kita dah ambil dah dulu. Ha, dengan cara borong-borong dulu, ingat tak murad dengan al-masdar tu masdar ke apa? Ha, tu. Tu. Tulis itu. Tak apa? Al-masdari itu al-muradu bihi, al-muradu bihi al-masdaru al-mansubu ala annahu maf'ulun mutlaqun. Sumia maf'ulan mutlaqan li'annahu lam yuqayyad zarfin aw jarin wa majrurin bi ay qala ma'ahu aw bihi aw lahu anak kecek dia siki mapo mutlak. So gila fihi saya maf'ulun fi kita ni tak ada lagi au fihi dia tak apa. Dinamakan maf'ul mutlaq. Dia kata hamasdar, tapi murad dengan masdar bukan semata-mata masdar. Kalau masdar semata-mata masdar, masdar ada hak ropok, masdar nasab, masdar kofak dia. Hak tu mengikut meh dia. Hak tu turut meh. Tapi ni dah, dia nak kata masdar hak nasab. Masdar hak nasab. Ha, tengok tu. Tengok tu. Bermula ini bab ialah satu bab pada yang dihantarkan untuk menyatakan akan takrif pengertian dan segala bagai-bagai bagi masdar. Nak kecek bab masdar, masdar. Kita dengar sama masdar, masdar. Lepas tu muradnya, al-muradu bihi bermula murad dengannya dengan al-masdar tu kita tulis. Murad dengan masdar di sini hak musanna kita bawa hari ni murad dengan masdar tu ialah al-masdaru al-mansubu ialah masdar yang dinasab akan dia masdar hak kena baca nasab. Tu bukan masdar hak ropak bukan masdar hak khofak dak tu.
tu masdar baca nasab. Nasab tu pula yang macam-macam amir pula. Di sini al-mansubu ala annahu maf'ulun mutlaqun. Masdar yang dinasab akan dia dinasab kerana ala annahu, kerana bahawasanya nyonyo al-masdar tu dinasab tu kerana bahawasanya masdar tu ialah maf'ulun mutlaqun, ialah maf'ul mutlaq. Ha, tu orang panggil maf'ul mutlaq, orang panggil masdar pun orang panggil masdar mansub pun orang panggil. Tu kita dengar tak maf'ul mutlaq, maf'ul mutlaq. Maf'ulun mutlaqun di atas bahawasanya nyo masdar tu ialah maf'ulun mutlaqun, ialah maf'ul mutlaq. Apa maf'ul mutlaq? Tu maf'ul yang dilepaskan dia daripada kaid. Maf'ul yang dilepaskan daripada kaid, tak ada gantung dengan gapo, tak ada sakut dengan apa. Maf'ul semata-mata maf'ul, orang panggil maf'ul mutlaq. Boleh panggil maf'ul. Maf'ul tak kena duk kait, tak kena duk sakut gantung dengan bihi lahu ma'ahu. Hak lain tu maf'ulun bih, hak kita ngaji lepas mari. Dia kena kait dengan bihi lagi. Kena kait dengan bihi lagi. Maf'ulun lah atau maf'ul ajli, kena kait dengan lahu lagi. Tu maf'ulun ma'ah, kena kait dengan ma'ahu lagi. Hak ni tak, dia tak kena kait, pakai maf'ul. Maf'ul mutlaq namanya. Maf'ul yang dilepaskan daripada kait, asalnya mutlaqun tu. Mutlaqun asal mana dilepaskan. Maf'ul yang lepas daripada kait, tak kena ada syarat ke apa. Tu dia. Ha, summiya maf'ulan mutlaqan. Tu dia. Dinamakan dia akan maf'ul itu, akan masdar itu. Dinamakan akan masdar itu maf'ulan mutlaqan, maf'ul gitu. Dinamakan maf'ul mutlaq. Sebab apa dinamakan maf'ul mutlaq? Li'annahu ila pada sumiyah. Kerana bahawasanya nyo al-masdar al-mansub tadi itu. Masdar tu tu lagi akan datang kita nak buat misal kita tengok. Kerana masdar itu tu lam yuqayyada, tidak dikait, tidak disyarat, tidak digantung, tidak dibesangkut akan dia, akan masdar itu atau akan maf'ul tu. Tak dikaitkan akan dia akan maf'ul tu bi zarfin, tidak kait dengan zarah. Tak kena mari duk sakut dengan zarah. Nampak eh? Au jarin wa majrurin, atau kepada zarfin, ataupun tidak dikaitkan juga dengan jar dan majrur. Jar majrur, tak buat jar majrur mari ni. Tak kena kait dengan zarah, tak kena kait dengan jar majrur. Lagu mana kaya bi ayyu qala bi anta nampak taswir pada yuqayyad tu. Orang panggil taswir pada manfi tu, bukan taswir pada nafi dah. Wadhalika taghyid usawarun, lagu mana cara kait? Cuba kait tengok. Wadhalika bi ayyu qala, dengan bahawa dikatakan, kata gini ma'ahu maf'ulun ma'ahu, lagi akan datang kena kait dengan ma'ahu. Au bihi maf'ulun bihi, kena kait dengan bihi lagi lepas dah. Au lahu maf'ulun lahu, kena kait dengan lahu lagi, lagi akan datang. Au fihi, kena kait dengan fihi lagi, maf'ulun fi, kait dengan fihi lagi. Tak ada sebut dalam tajmiah ni. Tu dia. Ada. Habis. Saya tu. Ha tu. Hot lain kena duk kait belakang, tapi Datuk ni tak kait. Tak kait dengan apa orang panggil maf'ul mutlaq. Sebab itulah setengah ulama dia tak kata maf'ul ni hak asal, bukan maf'ul bih. Hak asal sungguh ti maf'ul mutlaq ni.
Pasal saya tak kait dengan apa? Dia berisut. Lepas daripada bergantung bersakut dengan bihi lahu ma'ah. Apa tu mutlak? Sebab ayat mutlak. Ayat yang dilepaskan daripada kait. Kait yang lazim. Ayat. Gitu. Tak nak kata ayat nyo. Kena kait dengan nyo. Ayat tebu. Kena kait dengan tebu. Ayat. Tu. Tu orang pagi kait lazim. Kalau tak sebut kait tu, tak reti benda. Pada orang kata ayat telaga. Ayat kait dengan telaga pun tak lazim. Tak lazim. Dia mau kata give me ais tak nak minum. Apa dia mau kita buat at lagu mai. Tak ada apa. Dia mau air hujan. Tak ada apa. Dia boleh minum. Tu. Maka tak kait tak apa. Tapi kalau nak air nyo, kena kait dengan nyo. Give me ais nak minum. Tu. Maka kita kosak ke nyo, tapi kalau tak kait dengan nyo mari tu. Ya tak jadi tak reti. Tak sih. Tu maka orang panggil lepas daripada kait yang lazim. Tak reti kan? Itu begitulah 8 pulak ni. Tu lebih kurang tu kira mari dilepas daripada kait. Mutlak. Tu. Maka kata dia maf'ul mutlak nama dia. Sampai tu setengah kitab pakai babun maf'ul mutlak lah dah. Tapi musanna kita ya wa'i babul masdari. Kena dok kecek pani. Ba masdar. Masdar ni ada ropok dan sakopak wei. Masdar je muka masdar ni isim ya dah. Nah, maka murad dengan masdar sini masdar yang dinasab akan babul masdari. Habis itu. Kata musannif rahimahullah taala wa huwa. Ni nak oi tak relah. Gapo bab maf'ul mutlaq ataupun masdar ni? Wa huwa wa isti'nab tu. Wa isti'nab lil bayan tu. Tu. Apa takrif wa isti'nab? Al-wawu al-waqi'atu fi jawabi soalin muqaddarin. Wau yang jatuh ia pada jawab akan satu soalan yang ditakdirkan dia. Soalan tu pertanyaan tu ditakdir mari. Wau tu jatuh jawab soalan tu atau wa isti'nah kan. Maka bila kita i'rab kira jadi wa isti'nah, seolah kena ada soal dalam hati kita mari. Dah kalau tak takdir zahir binapa pun dalam hati dia kena kira mari. Dia nak tanya. Soalan kata ma ta'rifuhu. Dia tanya ma ta'rifu, apa kau ta'rifnya? Musanah satu soalan hok kira-kira mari. Orang tanya, soalan orang tanya ataupun musanah buat tanya diri sendiri. Gapo dia tu? Tapi untuk guru kadang-kadang bila dia baca kitab ni, bila betul wa isti'nah tu, dia takdir soal mari. Walaupun dia tak royak kita kata wa tu wa isti'nah, tapi dengar-dengung kecek pair tu reti dah. Ha, gapo dia wey? Wa gapo dia wey? Maaf om tolak wey. Wa huwa. Ha, dia tu wa huwa tu. Dia jawab dia tanya kita dah tu. Tapi dia tak nak royak lah. Tu. Nampak tu dah. Tu QM lagi. Wa huwa dan ma ta'rifu, apakah ia ta'rif baginya bagi al-masdar itu? Takrif bagi maf'ul mutlaq tu takrif gapo? Ha ni takrif Allah. Musanna kita buat takrif mudah-mudah ni. Takrif dia tu gapo? Kena benda boleh geti hukumlah. Tu. Ha. Faham molek. Wa huwa. Ha tu jawab. Dan ia itu huwa mubtada dan bermula ia itu dan bermula ia itu. Tu bermula tu mubtada. Ia itu tu. Ia itu iaitu itulah. Iaitu tu asal mari ia itu. Ia tu domain itu tu ya domain ya ya makrifah. Dan bermula ia itu. Ia tu gapo? Dan iaitu al masdarul mansub. Al-masdaru saat ni. Atau al-maf'ulul mutlaku saat ni.
Ha, tu tengok huwa rajak situ. Huwa mubtada al-ismu tu khabar. Huwa tu mubtada tu. Mubtada dah. Mubtada. Mubtada ni kena isim dah. Isim. Lepas tu rofok. Huwa rofok tu kan. Jawab kata rofok tu. Rofok dengan apa? Rofok al-baghita. Hai dah rofok pada mahal. Pada tempat. Ha tu. Gana tua tak ada rompok. Sebab tua isin dah. Romek isin dah. Romek kena bina. Di sini je bina atas patah selama-lama. Hua tu. Hua situ tak ada hui hua dah. Tu. Ha tu duk hua. Hua situ. Duk hua lagu tu lah. Maka jadi bina dia. Tapi mahal tu mahal rompok. Kerana jadi muktada sini. Tempat rompok situ. Ha tu. Dan iaitu. Iaitu masdar itu tu. Gapo dia masdar mansub ataupun maf'ul mudhaf takrir dia tu ialah alismu. Ha tu. Ialah isim. Ialah jenis-jenis isim. Ha tapi murad dengan isim tu ismun masdar ismul hadas. Alismu ai is alismu adallu alal ala hadasin. Nampak itu. Iaitu isim, jenis-jenis isim, alif lam lin jinsi. Alif lam lin jinsi. Dan iaitu masdar mansub tu ialah jenis isim. Bila sebut kata isim, bukan fa'il, bukan arah lah. Maf'ul mutlaq lah, ada orang fa'il. Tak ada orang arah. Nak kata arah tu maf'ul mutlaq kan? Tak ada. Ya tiap-tiap maf'ul mutlaq kena isim. Ha, maka kita kena-kena iseng dulu lah belum pada tu. Jadi isim. Tapi isim bersih mana? Bukan Zaidun. Bukan Zaidun Qalidun apa itu. Bukan Baitun Qalamun lagu tu. Bukan Batun Itik ya dun tangan Qalam-Qalam gitu dah. Isim mana? Isim Adalu ala hadasin. Kena kait lagu tu. Isim yang menunjuk ia isim tu ala hadasin. Menunjuk di atas hadas. Menunjuk atas perbuatan. Ha, maka reti dengan sendiri. Bila isim yang menunjuk atas perbuatan kena kepada masdar. Ya ismul hadat ni ya. Ya banyak bahasa. Ismul hadasin ni. Apa ismul hadasin? Isim yang menunjuk atas perbuatan. Tua tu isim. Tapi reti perbuatan. Tuwe tu lapak iseng. Tapi reti je perbuatan dalam tu. Reti perbuatan dalam tu. Bukan fa'il tapi reti perbuatan dalam tu. Maka iseng hadah ni kena ke masdar so. Iseng fa'il. Ayolah lah ke. Iseng mapo. Ni pun ni iseng hadah lah ke. Madrubun. Yang dipukul. Isim apa? Isim apa? Oh. Tapi reti pukul dia tu. Doribun. Yang pukul. Isim apa? Isim fa'il. Tapi reti perbuatan dia tu. Pukul. Dorbun. Pukul. Isim tu. Benda tanwai tu. Tapi reti perbuatan dia tu. Maka masdar ke isim fa'il ke isim apa ke semua ni orang panggil isim hadah. Tapi murad dengan isim hadah ni masdar ni. Ha tu. Mapo mutlak kena ke organ ni. Kena masdar. Tak ada isim fa'il isim apa. Mapo mutlak tu kena ke masdar. Ha tu dia. Dan iaitu jenis isim, jadi isim yang menunjuk di atas hadas. Bukan Zaidun, bukan Qaimun tu dah. Tak serupa dengan Mapulun bi. Mapulun bi tu irata ikut se. Banyak perkara. Ha tidak. Tapi maf'ul mutlaq ni ataupun masdar ni kena ke isim pesing jenis ni ya. Pesing jenis ke perbuatan. Nampak dah? So, bila sebut isim, fa'il bukan dah, harah pun bukan. Nak jadi maf'ul mutlaq kena isim. Ingat dulu. Syarat pertama. Isim mana? Sifat pada alismu. Alismu khobar tu. Khobar pada huwa tu. Apa hukum khabar? Rafa.
Alismu ropok ke dah tu? Ropok. Hau di mana kata dia ropok? Mana alamat? Mana dalil? Kata dia ropok. Jawab kata dom. Domo alamat dia. Ha, gana kena ropok dengan domo hati. Alamat ropok lain belana lagi. Kerana alismu ni ha? Mana ni? Ising mufrad. Ising mufrad ismun dah. Isi tasnya isma ni jamak asma mana ni wey. Ah ising mufrad. Ising mufrad ropak dengan domo. Eh fa amad dammatu batakun wala matal rafi fi arba'ati mawadhi'a fil ismin mufradi wa jam'i taksiri wa jam'i muannasi salimi wal fa' lil mudari alladhi lam yattasin bi akhiri shay'un. Ah tu mari kata. Ah tu syahid dia. Ada ingat mata jimiah dia sudah lalu orang panggil. Sudah. Ah ada. Habis itu. Maka kata dia isim tu, ya satu isim. Isim mana? Al-mansubu. Isim yang dinasab akan dia. Akan isim tu. Al-mansubu sifat kepada alismu tu. Isim yang dinasab akan dia. Akan isim. Kena nasab. Hehehnya, maf'ul mutlak ni tak ada harafak, tak ada khafat. Semua maf'ul mutlak kena berlaku rupa nasab di dia. Kena lapa nasab, nasab dia. Bila tan bila sebut kata nasab, ia kena ada amir yang menasab. Tak itu ke? Yalah tak? Amir yang menasab tu gapo? Siapa dia menasabkan dia? Sini kena tulis lele. Tak ada siapa tuai lagi pun. Dah tulis dulu al-mansubu ai. Ay bisababi fa'lin aw wasfin aw masdarin mislihi. Tu tiga. Amir dia tu duduk kedua tiga tu. Tu. Amir yang menasak tu. Dinasak tu bifatlin. Dinasak dengan sebab pe'i. Dinasak dengan sebab pe'i. Pe'i tu amir dia. Misalnya, kita misal apa ni? Darabtu Zaidan. Darban. Darban tu masdar. Lepas tu kena baca nasab. Darban. Darban erok jadi apa? Maf'ulun mutlak. Maf'ul mutlak. Mana amir yang menasakkan dia? Ni. Darabtu daraba. Pe'e menasak. Ni amir. Maf'ul mutlak. Darban maf'ul mutlak bagi daraba. Daraba tu amir yang menasakkan daraba. Berarti sini dua lah amir. Kira orang daraba tu amir dia. Satu meropokkan tu. Meropokkan ha'eh. Iaitu domento tu. Mahal dia ropok. Yang kedua menasakkan makulul bih. Laidan tu. Dan yang ketiga amir yang menasakkan makulul telok.
kita tak sikit cek lagi kata masuk lebagai makmum tulak mana. Makmum tulak ni tak kirin amil ke, dibayarin adat ke, dibayarin nauk ke, atau cara lagi. Nak pindah apa kata ni makmum tulak? Dulu. Asal? Au wasfin atau pada baik atau dengan sebab wasah. Apa wasah? Wasah tu amai menasakkan makmum tulak. Bila sebut kata wasah, banyak macam pula. Isim fa'il. Isim fa'il. Tiba ko. Ha, kita kata. Isim fa'il misalnya. Ana doribun. Zaidan korban. Bermula aku ni doribun ialah yang pukul. Aku ni yang pukul. Aku ada 2000 khabar bagi ana. Ana muktada 2000 khabar. 2000 tu apa? Isim fa'il. Aku ni ialah orang yang pukul akan Zaid. 2000 isim fa'il tapi beramal sebab balik berendah. Menasabkan Zaidan kata. Aku pukul akan Zaid. Dorban. Sungguh-sungguh pukul. Sungguh-sungguh pukul. Maka darban ni makmum mutlak bagi daribun. Amai yang menasakkan dia isim fa'il. Wasah. Zaidun madrubun. Bermula Zaid tu dipukul akan dia. Tak kena buat dia. Oh, darban sungguh-sungguh dipukul. Maka darban ni makmum telah bagi madrubun. Madrubun apa? Isim makmum. Kalau itu amai yang menasabkan isim makmum telah ni ada juga isim hupa wasah. Hanya kau tu. Mengapa kita orang mengaji dia baca dia apa tadi? Dia baca tak? Dia baca tak? Ah, tu. Baca udah tahu. Kena tengok, kena tengok, kena tu. Kena je tengok dulu kan, tapi tu kalau orang hot passing jenis kandok dah. Dia ada kitab lapis bahasa Melayu ke apa tu. Belum pada yang nak ngaji tengok baca dulu. Faham tak faham? Baca tengok. Ambil faham sikit-sikit dulu. Lepas tu mari dengar tu. Oh lagu tu dah. Tambah faham dia. Lepas tu lepas dah yang ngaji lagi tengok pula kali. Tu tanda. Bukan hati siapa masa mari nak ngaji. Nak klik tak. Belum pada nak ngaji tak nak tengok orang gila. Siapa masuk mari duduk ngabang-ngabang-ngabang ngaji ngatuk hang wak-wak-wak tik wak-wak-wak-wak-wak-wak-wak sudah ngaji klik top ah hok tu lama sikit bae lama sikit ah tu dia Roman dah mana Roman Emang mana Roman dah ana Abdul Rahman dah ana sanding jawab sana pak duduk mana. Nasi amin. Ah tu dia. Ha tengok. Hak tu orang panggil wasah. Wasah. Isim mukul. Atau kena muzakarah dah. Orang tak kerti doa tu. Tak nampak doa tu tak boleh duduk dia dah. Tak
kalau kita helak dari satu hari, kita lepas dalam keadaan kita tak safe, tak safe, nak tahu, tak wasa, nak mengakarah ke dah sisiya umur kita di sehari. Sisiya umur di sehari harugi dah lepas ni. Lama aling sehari, lama aling sehari. Bila dah helak mai pula dua hari, lama aling dua hari. Dia nak main seminggu, lama nak aling dah seminggu. Dia mulai aling juga seminggu, kita nak aling. Akhirnya nak main setahun, lama aling setahun. Sebenarnya tak ada aling dengan yang hati. Mati dari hajah ini. Ni orang panggil ayam mati dalam rumah padi. Ini ni lah dah ni. Tok pakai jahil dalam ponok ha, tu. Tok orang panggil istilah orang tua, ayam mati dalam rumah padi. Ayam ni lapar. Lapar. Dia dapat rumah padi buka telah tu. Duk kabak naik, duk tubai, duk masuk juga sampai rumah padi. Nak buat apa? Nak makan? Padi. Akhirnya duk dalam rumah padi, lapar. Mati dengan sebab lapar dalam rumah padi. Sebenarnya ayah kena duk gemuk lah masuk dah dalam tu. Tak, mati dalam rumah padi. Bukan mati dengan sebab ular ke dah. Mati dengan sebab lapar. Kotak parkir ni, dia masuk leponok tujuan nak cari ilmu. Sepatutnya duduk leponok, dia kena aling lah. Muka sini tempat dia dah. Tiba-tiba dia duduk jahil lah ni lagi. Eh, hanya selat lah. Orang luar tak payah tak ngaji ponok dulu tu. Dia kalau dia tak letih pun sepatut dengan dia. Pasal dia duduk di luar, bukan duduk lain rumah padi. Kita duduk lain ni dah. Tak itu kan? Tak rasa rugi. Tu kena muzakarah cari hak baik-baik hak jenis itu sikit tu. Jangan malu, jangan malu ni muzakarah ni naik kecek. Jangan duk buah, jangan duk cari cuk sama hak tak mengaji tu. Kena gamuk gi duk naik gitu rumah ponok-ponok baik-baik apa aja lama gitu masuk muzakarah buah tanya tengok lagu mana ha ha tu orang pandai tu. Nah, ni dia buat warok sore. Duk dia situ nyet-nyet dia jalan warok sore. Eh, di lagu tu khabar-khabar tua dia lehat warok tu. Jadi tu puas-puas tak mutu tu dia nak tanya. Ha, budak-budak tu cuba dia tak sibuk mutu mari mana kita. Ha, dia buat mutu mari nak jadi ber. Gigit nampan, gigit nampan. Itu dok air rok muka mereka. Ini rokok kena asak eh. Habis itu ana daribun zaidan darban, ana zaidun madrubun darban. Jalan belakang tu lagi akan datang, ana boleh temu belakang. Pas satu lagi wa masdarin au masdarin mislihi. Ah tahu amai yang merapatkan dinasabkan juga dengan masdar yang umpamanya. Jadi masdar sendiri juga boleh menasabkan mu'tlaq. Misalnya ajabani, kena tengok tu, kena mengaji. Mari tanya kalau dia bertakpo. Eh, nak mengaji dia tu eh, malah nak bantu dia. Dia nak cari orang mengajar ni, kena tanya orang ke. Bukan semata-mata kita tengok, oh nampak dia mengaji. Untuk mengaji sikit, dia kena tanya. Tanya orang ulti sikit-sikit. Tanya kata dia tu boleh kita ngaji ke tak. Dia tu pada mana. Ha. Ha. Mari tanya Khalid apa. Tanya Khalid. Dia banyak basah pulak lepon nak ni.
ke ponok mana-mana dah. Kita tanya tu pun banyak ponok itu ke dah. Lebih lagi ponok baru buka tu. Ponok baru buka-buka tu tak boleh dia ikut say kita mengaji. Dia kerana latar belakang pun pay apa panggil. Kelangkan rian tu sebetulnya orang dia tak ada lahan tu. Loh ni ngata-ngata lah buka ponok, dia ada tanah, skip, ada modal, dia ada orang sokong. Buka ponok, buka ponok, buka ponok. Padahal ilmu pengajian tu kena cek. Ngaji mana? Ngaji mana? Berapa tahun? Lama mana? Ngaji dengan siapa? Ha, dia kena tahu. Ngaji dengan YouTube. Ngaji dengan Google ke mana? Apa buka ponok? Ha, tak ada. Tunggu dia buka YouTube dah. Ngaji dengan apa? Ngaji dengan apa-apa sahaja ke? Mana lah YouTube? Haa, tak ada tu. Hak tu tamohai tu. Ngaji dah mana? Ngaji dah far. Hau sorok pia tak kenal. Haa, oh, tu kot mana tu? Mengkenal no. Sorok kan? Baca kitab tu ngaji mana? Hau baca hak debit. Beli mana? Beli pala. Hak pia ni tu kitab tu lah tu. Hau tak kenal tu. Haa, tu. Nanya. Kalau Yahudi nak menyesat, misalnya Yahudi dia buat kitab dobek. Buat dobek kitab. Lepas tu lah tu dia selit buat silap-silap ke sikit. Salah-salah lah tu. Silap-silap sikit-sikit. Dia buat dobek tu. Dia kita dijual di Palah. Palah tu beli Thai mata. Thai tak jual. Kita tengok, oh mo, like dobek ni. Ambil dia baca. Tak tahu kata seorang Yahudi tu. Nak ni. Engkau tak kenal tu well, biar ni. Ngaji mana ni, dia ni. Habis tu guru dulu, dia cek, dia tengok dah. Eh, mung dah ngaji. Hak mengaji dengan cekor dia, mana tengok setah. Eh, hak mana kitab tu? Hak dia mudah ngaji pak dah tak? Tak eh? So nak tengok sikit betul tu lagu mana. Tengok je cek. Eh, toy pun say. Sup-sup baca lagi selera. Dia takut tu. Oh ni macam-macam. Nak kau dah. Nak pun jual di Palah beli. Tengok cek dulu pio hok tu yang ngaji tu. Lepas tu cuba boleh lagi tanya tu bila kena tu dah. Minta izin di tu yang asal tu hati. Boleh di tu yang redha ke dah. Pada tu tak ada uih ni. Tak ada uih ni. Ambil mari tak jual. Ada lagi tu. Di Palah tu kadang-kadang lagu tu. Masa dulu ni di Bana. Di Bana ada tempat Thai kesang ke. Tuwe tu dia pergi hubung ni. Tuwe kedai kita gitu hubung dengan tuwe kedai Thai kesang. Tapi kalau ada tu aku mari Thai kita ke apa. Thai lebih lah stay. Thai lebih stay. Lepas tu ambil kita tu. Lepas tu kita, orang Thai kita ni tak khabar kata dia mungkin make kitab kita lagi. Khabar-khabar nama dah. Oh, tu. Dulu mula bosik warak. Mula bosik warak anak urut dia seorang tu. Minta kitab dah ambil apa. Yowi. Yowi, yowi. Khabar-khabar anak urut seorang ni ambil gitar lah. Lepas tu kitab bosik hot Thai tu khabar-khabar duduk di ni. Kedah apalah. Dua tiga dia mau kata, bawah mana ada di situ. Kok mana ada di situ. So dia tak ui lah kita. Dia tak ui. Kenapa kok rupa lah. Yang gua nak tak ada. Kita ayah su pun macam. Mereka ada tu. Haa tu jaga tu. Kadang dia tuai tak izin. Kita ambil mari tak barakah pula ilmu. Tak khabar-khabar. Pasal boleh baca tu. Tak berkat. Cik ni. Oh, ni kita ajar ting macam ni. Oh, kita ambil molek eh. Atau jaga molek tu. Ngaji dengan lafaz, tu boleh ambil izin daripada tua dia. Tua yang aku mengajar. So, Allah tua dia. Sehingga kita boleh minta dia untuk ngaji sikit eh, dengan lafaz tu. Kerana tak ada gini-gini. Kuih tuai tu izin. Sekuai kuai
minta jadi anak murid seorelah. Ha deh, walaupun dengan cara dalam kali tu monggo. Apa tu? Atau yang tu. Ni tak ada apa, mata hidung buat no untuk uru ni. Punya cara yang tu kan. Dan ni dia ke berkat teh tu penting tu. Aduh, ajabani darbuka Zaidan. Darban. Ha ni. Mengheran akan daku oleh pukul engkau Zaidan akan Zaid. Darbu ni masdar. Idafak darbu kepada ka, idafak masdar kepada fa. Zaidan tu mampu bagi darbu, mampu bagi masdar tu. Maka darban ni mampu untuk bagi masdar. Yang menasakkan darban darbu. Jadi amai yang menasakkan akan darban ni macam-macam. Boleh tengok lagi akan datang. Ha, hak penting kena kena ingat. Mampu mutlak kena kepada isim yang dinasak. Baca nasak. Amai yang menasakkan dia kadai-kadai kena kepada be'i. Kadai-kadai kena kepada wasah isim pa'i isim mampu. Kadai-kadai kena kepada masdar sendiri yang umpama dia. Haa, ha, ya kau malak. Eh, dah nampak baru-baru pula tu wey. Tu. Hei, budak tu eh. Nama apa? No, no, nama apa? Ni, ni, hak baru tu. Nampak kali tak? Nampak tak? Demo tu, demo tu dah. Demo tu mas, baru masuk kan? Eh? Ha, ya tak tahu pala kali tengok muka, tengok muka kan. Haa, ni. Haa, ni sah ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ha, 11 demo tu. Kau masuk ni tau. Ha, kalau boleh balik ni pula. 1, 2, 3, 4. Yang keempat. Ni, ni, sah ni, ni. Sah yang kedua ni. Bukan lemah tu ni, ni, ni. 1, 2, 3, 4. Ha, tu. Demo tu dah ha. Demo tu baru masuk kan? Duduk mana? Eh? Nak tanya. Masuk mana dah lah? Ngaji sini? Eh? Omong apa dah? 20? Eh, budak lah ni dah. 20 dah dah. Tu nampak baru-baru pula dah tu. Hok baru masuk, lepas tu hok baru nak buruk pun kan. Hok baru nak buruk. Banyak juga. Ha. Ha, tengok habis itu. Maka is masdar ni apa? Maka mutlak ni kena kepada isim yang dinasak. Tak ada apalah tu. Baik kata tu. Alladhi yajibu thalisan fi tasrifil fa'li. Nak tanya ni ada juga dia jari-jari nak tanya lagi di dalam tu dah ada dia nak tanya tu kena ke cucu bosing surak kan? Tu. Tapi tak ada ngaji mana cucu masuk dulu sekali cucu bosing surak demo dek mana nak tanya. Eh? Ke Sebang. Ke Sebang. Ngaji sungguh hit wey. Ngaji sungguh wey. Dekat dekat kawasan tu. Dulu masuk kali dah cucu bosing surat. Duk style ya. Duk. Ha, tu dah mudah-mudahan wilamu, ngaji wilamu.
ngaji lama sikit. Kau tahu sekuat-kuat lama. Lain tu ni tahu. Ni tahu 7 tahun ke atas. Masalah ni. Dulu 10 tahun ni baru nak kena kitab. Orang dalam dulu 10 tahun ni biasa orang tak kecek 4-5 tahun. Dalam ni 10 tahun. Yang no. Tu pun orang 10 tahun tu dia mau cek duduk dalam apa tahun lah. 10. Oh, baru nak kena kitab. Orang panggil baru nak kena. Orang tak buat kira mana lagi. Haa tu. Kalau ni tu 3-4 tahun nak kubik imbo. Haa tu. Manji lama sikit. Tak takut orang cutik. Haa tu sign. Atau orang buat kakak-kakak kata. Eh. Kita tak takut orang cutik bijak tu. Tak takut. Tak rasa guru. Tak rasa bimbing. Tak rasa takut. Hak takutnya takut orang lama. Ha, kalau masuk ponok ke nampak yang buat oh bijak molek oh otak jadi ngaji tu tengah ngaji cepat ngaji tak takut apa tu kalau apa tu tak takut hok takut takut orang lama sebab tak orang lama ni dia lalu banyak masalah dia pun banyak dia lebih tahu masalah tu dia lebih tahu masalah hok selit-selit dia reti lagi sebab dia lama aku buat tu kita takut. Ya, tu takut orang lama lagi. Ha tu. Apa dia-dia pun hai eh. Dia lama tu. Lama hok ngaji lah. Lama hok ngaji. Kalau dia lama tu dia ponok tak pergi mana-mana. Boleh ponok ke? Tak jadi gitu. Ha, kita ngaji insya-Allah, insya-Allah. Banyak orang tua dulu. Orang tua pada kita lagi learning mari minta izin nak dengar file kita dengar file YouTube mana tu orang lama belum ada kita kita masuk tu YouTube dah Allah tu 4-5 tahun dah ah tu patut lagu kan eh minta dengar dia eh pasal nak dengar surah surah budak baru dia eh ada lagi ada lagi kecek pe tu tak ada lagi eh dah dengar dik tu. Dia tak WhatsApp A demo tu. Haa tu. Haa dengar orang baru surah dia. Tu. Aduh. Tak apa tak apa tak apa tak apa. Rumah nak boleh bersih tau. Ya benda ni bukan duduk di lama. Ya bukan duduk dikata orang siapa mari dulu mari kini. Ya. Yeah. Duduk di siapa dia rajin. Siapa dia malas tu. Tu tu. Tak apa, ya, tak apa. Kalau kita nak kata, kan? Haji sungguh dah, eh? Oh, tak boleh kata. Ya, pada aku. Kalau budak-budak juga, ya. Boleh minta dengar dia. Oh, tak apa, tak apa. Oh, ngaji, malah ngaji. Haji sungguh. Haa, tu kalau tak pakai, mari minta. Berarti kalau tak sungguh hari ni, sesal masa depan kita. Anak bibir masyarakat ni ya berhajat kepada ilmu weh. Bukan semata-mata kebijakan dan juga semangat yang tinggi dah. Dia berhajat kepada ilmu. Tak ada-ada ilmu tu sekadar tadbir tadika tu boleh. Semangat yang tinggi, tadbir tadika. Jadi tu imam sejik tu pun sekadar gitu ya. Nak mengajar sendiri ilmu tak ada. Kena panggil bapa juga mari duk baca kat sejik. Ha. Tok Imeh boleh baca kitab. Boleh mengajar, boleh tepat rojak masalah. Ha lagu tu. Ha dah. Allazi yaji'u sifat pada alismu lagi. Isim yang dinasab akan dia yang yaji'u yang datang iyo. Iyo allazi, iyo isim. Allazi tu sifat pada alismu, yaji'u fi'il mudhari' tu wei. Ja'a madi dia. Yaji'u mudarat dia. Aha, tu maji'an. Tu maji' tu orang panggil masdar. Maka yaji'u ni fa'il mudarat. Mana fa'il? Fa'il dia domain mustatir takdir. Huwa. Yaji'u campur dengan huwa. Jadi fa'il dia dalam tu. Jadi satu jumlah. Jumlah fa'liyah. Jumlah tu jadi gapo? Jadi silat bagi allazi.
dan a'id bagi Allah. Sila a'id bagi Allah. Isim yang dinasab, yang datanglah ia, ia alladhi, ia isim tu. Datang salisan han keadaan ia tu. Yang ketiga, salisan i'rab jadi hal pada domain mustatid dalam yaji'u. Han tu tak masuk lagi, kita nak kacau ke depan tu. Tapi i'rab dulu lebih-lebih lah, lebih kurang. Isim yang dinasab, yang datang ia, ia isim tu, salisan han keadaan ia, ia isim itu tu. Yang ketiga, jadi yang ketiga, datang mari nama tiga. Haa, gitu ya. Jadi usalisan, salisan fi tasri fil fa'li. Haa, tu. Pada tasrih. Tasrih dengan mana? Pada mengubah akan fi'il. Pada mentasrih akan fi'il. Tasrih sini dengan makna mengubah, menukar fi'il. Kecik pada tu ada. Tak radio. Tak ada bagi pengen atas jalan. Kering tak jauh. Okey ya. Al-Ismu Al-Mansubu Al-Lali Raji'u Romel ni tak cukup lama kan. Salisan. Ni cakap salisan tu. Dia bina atas. Atas ulama mana ni usaha kita ni. Salisan. Masdar Maryam juga. Berarti asalnya fa'i. Ulama kufar. Bina dah sampai ia khofat, tulis khofat, dia pun ulama kufar. Ia bina banyak, tak tahu pendapat ulama kufar. Kalau ulama Basra, kerana kata, yaji'u awalan. Kerana ia asal kelima, ia mari di masdar. Dia pun ulama, ulama Basra. Ulama kufar, asal kelima, ia mari di pe'in. Pe'in madi, mudarat, masdar. Ia susun ni, tak suka. Kalau turut ulama Basrah, dia mari di masdar dulu. Darban, Daraba, dia teribu. Daribun. Habis darban tak pala. Tasrih ya. Kalau ulama Kufah, Daraba, supaya dia baca ulama, dia teribu. Darban. Nombor tiga. Fe'e ialah asal. Maka tu ulama kufah fe'e asal. Masdar ni forok daripada fe'e. Ada pun ulama Basrah, masdar ialah asal. Fe'e tu forok daripada mas masdar. Tunggu musanna kita, masdar yang datang nama tiga ni. Berarti musanna bina di atas pendapat ulama kufah. Ha, datuk ni masdar isim yang datang ia han keadaan ia tu yang ketiga. Salisan fi tasrifil fa'li. Yang ketiga yang sabit ia sabitan salisan lagi pula fi ni tak lo mahzub ni. Tak lo mahzub. Fi ni orang panggil tak lo mazhab jadi han. Han pada mustatir oleh hak salisan pula. Tu.
Dia boleh dua. Ini orang panggil hal mutadakhilah. Hal mutadakhilah. Kalau fi wahal pada mustatil yajibu juga hal mutaradifah. Ini hal mutadakhilah. Wahal pada mustatil dan salisan. Ha, keluar dulu. Ni, ini ni ngatik kau. Ngatik kamu. Yang datanglah iyo. Adalah ni ada huwa. Adalah ni. Isim yang dinasa akan dia. Lagi pula yang datang iyo. Iyo mana? Huwa rajak kepada. Kira-kira ni rajak pada sini. Ya sebab. Alladhi tu isim mausul. Berhajak kepada sila a'id. Dan jumlah ni sila a'id bagi alladhi. Huwa tu kira-kira rajak sini dulu. Tapi dia tak kalau Allah itu sifat pada alismu, pakai rojak lakoh. Dengan jangan bintang-bintang pun boleh. Sebab kelip tu dah kelip dia ni juga sesuk. Isim yang datang, iyo, iyo isim tu. Haa ni. Iyo isim. Han keadaan iyo tu, isim tak ni tu. Ketika dia datang tu, salisan yang ketiga, iyo. Iyo isim tu. Yang ketiga, dia tu mari nombor tiga. Ni. Mari nombor tiga. Han keadaan iyo. Han. Dan lesa-lisan tu ada huwa pula teko. Sebab apa ada huwa? Kerana salisan isi baik. Tiap-tiap wasah tu ada domain mustatir dalam tu. Tiap-tiap wasah. Isi baik, isi makbu. Sifat musyabahah sirah mubalaghah. Ada domain mustatir berlaku. Ada domain dalam. Tiap-tiap wasah ada domain dalam. Maka salisan tu ada domain huwa pula. Huwa rajak mana? Ha? Huwa rajak mana? Salisan han pada huwa ni. Maka huwa ni rajak pada huwa ni. Ha? Apa huwa rajak mana? Rajak pada ni. Ha, tapi dia tak support. Tengok cara dia. Isim yang dinasak akan dia, lagi pula yang datang iyo. Iyo isim tu mudah. Han keadaan iyo. Iyo isim tu ketika datang tu lah. Salisan yang ketiga iyo. Iyo isim. Ketika datang tu iyo yang ketiga. Han keadaan iyo. Iyo isim tu ketika datang yang ketiga tu. Haa tu, jawab tu lah. Han keadaan iya isim tu ketika dia datang nombor tiga tu. Sabitan ada atau kainan adalah iya pada tasrih bagi be'i. Betul. Boleh molek. Sabitlah ia pada mentasrifkan dan mengubahkan akan fi'il. Fi tasrifin fa'li ay fi taghyiril fa'li. At-tasrif wa at-taghyir wa fi sina'ati. Fi taghyir al-fa'li nak kepada taghyir pada mentasrifkan akan fa'il pada mengubahkan akan fa'il daripada kecek mana daripada sirah. Tasrif ay min sighatil madi ila ghaibihi
TV tasrif fil fa'li makna tu. Han keadaan ia tu adalah pada mentasrif akan fa'il. Pada mentasrif akan fa'il, pada mengubah akan fa'il daripada sirah madi kepada lainnya, lain daripada madi kepada siro yang lain. Lain tu masuk mudarat. Okay, lagi lah. Ini musanah kita bina di atas pendapat ulama kufah yang berkata asal bagi kalimah tu ialah madi. Maka masdar tu forok daripada Adapun ulama kufah, ulama Basrah ni nak pakai tak ini, dia tak makan buat dia ni. Dia tak sen. Sebab buat dia, masdar tu nama satu asal. Lepas tu tasregi, PMadi, mudarat. Maka nak kata masdar mari nama tiga tak boleh lah. Sebab di sisi dia tu, masdar mari nama satu. Nampak tu dah? Tu dia. Aku jawab malak, tulis malak. Tu dia. Kena sang. Ini dah sikit-sikit. Ini banyak lah. Pasal dia siapa yang beritinya? Allah. Nabi kata wa innama ana qasimun wallahu yu'ti. Nabi kata Nabi kata may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Sesiapa, barang siapa yang Allah telah menghendaki pada azali supaya ia tu faham dalam agama dia dan khalu. Barang siapa may yurid, barang siapa yurid dengan mana arada. Barang siapa telah menghendaki oleh Allah pada azali lagi. Bihi khairan, Allah Ta'ala telah menghendaki pada azali lagi bahawa dia tu akan dapat kebaikan yang besar. Siapa-siapa pun hukum yang telah meretak pada azali, kata orang tu tu akan dapat kebaikan besar. Yufaqihu fiddi, nacaya memberi paham ia Allah hu akan diakan mereka itu fiddi dalam agama Tuhan. Tu have dia have agama. You faqih tu kerja kudrah. Yurid tu kerja iradah. Bila Allah Ta'ala we have agama, tu have lagu mana? Tu have buka we reti. Buka we reti. Bila ya reti tu, itu dalil kata Allah Ta'ala tu menetap pada azali lagi. Not we dia dapat kebaikan besar. Itu dalil. Dari reti. Dalil kata tu hai menetap widya tu dapat kebaikan. Oh, salah. Khairan. Tanwili takzim ke? Tanwili takzim. Tu. Reti dah. Yufaqihu fiti. Fahainya, barang siapa yang tu hai takkan nak widya dapat kebaikan yang besar, tu hai tak widya fahai dalam agama. Takwi pahal tu dua. Satu je, takwi mengaji di mula. Yang kedua, wi mengaji tapi takwi reti. Hok tak mengaji di mula tu, pakai tak reti pun. Hok mengaji ni pun bukan semua hok reti. Tapi tu kena usho juga tu. Usho. Usho tengok. Usho tengok. Lepas tu pihak agama, mana pihak dalam hukum agama. Nahu surah ni bukan maksud dia lagi. Dia tangga je. Pihak ilmu pekoh, pihak hukum tu hai. Gerti benda tu pun gerti hukum, benda ni pun gerti hukum. Di segi pegangan pun kena, di segi amalan pun betul soh hai. Haa tu, maksud dengan gerti-gerti muka tu. Gerti muka tu. Nahu surah kau ni tangga nak gerti muka tu ya. Berarti dalam suara ni pun satu alamat juga ni.
dia orang reti dan husara tu. Alamat katanya boleh bahaya agama. Nak boleh bahaya agama dengan cara betul. Sebab tu kena usaha sikit. Nak menjadi masuk dan pilih hai Allah Ta'ala. InsyaAllah lah. Sebab tu lah. Anak tu guru, cucu tu guru pun bukanlah sehingga nak lain. Kalau tak mengaji pun tak situ lah. Tak situ. Dan orang yang bukan cucu tu guru, anak tu guru pun bukan kata tak lazim kata tak reti tau. Dia akan boleh reti. Sebab tu so bangga dengan tok nenek kita. Jangan nak bangga mak tu. Tak boleh. Jangan bangga dengan tok nenek. Oh nenek kita ni, ni bako ni. Bako baik-baik je ni. Bangga aku. Sebab nenek kita pun, dia mari daripada tak reti juga. Dia pun bukan dengan bangga kita ni. Dia wak diri dia juga. Maka kita kena wak diri kita. Kita nak, nanti nak bangga dengan dia. Usaha diri kita. InsyaAllah dah. Ha, muzakarah, muzakarah. Cari masa luar. Maik muzakarah, tanya abad-abad. Boleh dah. Ni, semata muharrah ni. Maram sopah Rabi Lawan. Nak kata pula Rabi Lawan ni. Sebulan. Setelah lah ni sebulan. Ni nak hold pula. Boleh sopah. Hold ni. Oh, tak ada nak ngaji pula. Oh, apa nak? Kau nak main dengan barang ni. Nak nombor cara tu cara ni. Masa mana nak boleh ngaji semua sikit. Habis tu, masa luar ni kena usaha. Masa hok kosong daripada kerja. Nak usaha. Dah? Kenapa ya? Kau pun nak Muharrah ni Ashura. Ashura ni katuk dah. Katuk hari. Hari tu tu tak baca tu. Maya tersebah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hari tu. Hari tersebah hari 9 dah. 10 dah. 10. Hari 9 tu tak su'ah. Ni mula satu dah ni. Dua dah dah. Dua dah hari tu. Dua Muharram. Dua Muharram. Ha, jangan wasa galik tak boleh. Tengok-tengok kitab. Baca, tengok. Muzakarah. Sorak kira. Jangan tu buat marking je. Ha. Tak ada kot. Dia marking je. Terasak dah tak? Fadli dah terasak tak? Fadli? Ada? Tak ada? Eh? Alhamdulillah. Tak bimu tu dah dah. Tengok okey. Tak apa bimu tu ada. Tak ada terasak. Puju. Pia tihok tak ada terasak. Dalam mama-mama ni. Sakit lah ni. Gini ke apa lagi? Ha. Sakit tangis sikit. Ha tak apa. Sakit tangis kau dah ada tak apa dah ha. Tak sikit orang lah tengok. Oh so. Tak nampak pula kali ni. Ha. Sakit pun tinggi lah tu. So. Dua. Tiga. Empat. Lima. Fadli tek. Ne. Dik tek. Tujuh. Ha. Ada tak? Tujuh. Tujuh orang ya? Ada lagi ke belakang sakit angin? Eh? Terasak. Oh, lama kita pula. Siapa dia tu tak ada pakar terasak sini? Ha. Lama tak ada terasak. Tak ada duduk di rumah. Tak ada. Siapa tu yang tak pakar terasak tengok duduk dalam ni. Tengok duduk ponok ni. Sakit angin. So, sekali lagi minta lagi. So, dua. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Masya Allah. Tuan Nabi, 9, tak akal. Eh? Masya Allah. Orang yang tak nak terasak ni, dia akan rasa lain. Satunya ketenangan hati. Ketenangan jiwa. Masa mengaji. Dan kemudahan dapat ilmu. Dia rasa lah, dia rasa sedih. Hak ni dia rasa. Hak ni tua dia dah akan rasa. Ngaji pun tenang. Tak serabu. Tak ada nak fikir banyak. Biar ngaji sekali-kali. Mudah nampak. Dia sebab dia tak ganggu orang lain dah. Walaupun kemudahan, kebaikan dia. Oleh terasa kita tak menafi.
Tapi nisbah kepada orang mengaji pada muqtadi ni kadang-kadang dia dimudarat lebih banyak. Dia mau kata, awak tengok tengok ulama duk mengajar ni. Tengok ni Habib Abu Akam ni ni rasa nak tengok oleh murid maya ramai-ramai. Kebaikan tak? Kebaikan. Tapi nisbah kepada muqtadi adalah mudarat. Kenapa? Kerana waktu tu walaupun benda baik sekali pun mu tengok merugikan masa mengapa dah. Dan merugikan masa mu fikir dan dobit dah. Awak dengar kok awak tengok di Mekah dia mau tahu lah. Tak baik tengok di Mekah tu. Tapi disebab kepada orang mulang ngaji tu satu mudarat. Sebab apa? Kau duk tengok Kaabah tu, baik mu duk dobit kita. Ela la. Ada begitu. Kalau semata-mata tengok Kaabah tu boleh ilmu juga. Hang molek juga. Tengok Kaabah. Tengok Baitullah. Kaabah tadi ilmu masuk cium. Ni dah dia tak akan berubah, menambah apa. Sebab tu usho sikit budak-budak baru tu usho. Payo lo ni sosok yo mana. Eh gapo banyak. Kena duk bakar, nak buka duit ke apa semua. Itu waktu kita berlaku, tak pandai nak urus tu. Kalau kita pandai, ya benda tu tu start. Dunia duk di bawah tapak kaki kita kalau kita pandai urus. Tapi kalau kita tak pandai cara, ya duk tapala kita. Duk tapala kita. InsyaAllah lah. InsyaAllah pun milik orang tu je lah. InsyaAllah lah. InsyaAllah milik orang tu. Fadli ni masyaAllah ya. Majlis semua boleh tak? Dan mudah-mudahan kita hasil maksud kita. Saya ni kali ni muja juga kita masuk dalam tu. Tapi tak timur lagi Facebook gapo banyak kan. Rosak gapo ya payah saya. Maka kita muja masa kita duduk dalam masa tu. Sebab kalau kita jatuh pada masa ni, Allah Alam boleh tutup kata kita nak boleh kawas tahu mana diri kita sendiri. Duk making kena. Duk sedap making. Aku terasa punya bosan je top je. Kita make mari. Paling make mari. Kan gay barang kan. Paya top je kan. Ada rahat lah terasa. Kita payah nak. Tak boleh buka. Tak nak buka. Paya top je. Tak apa. Dengan lagu besar. Lagu pun nama. Lagu rock, lagu baik tu. Bukan tak buka crock air, top jet tu. Pasal crock air tu hangat tu. Ni lagu. Kejut kita malam. Mari kata-kata dia bunyi pula. Dia nak pergi tangkar semula tak boleh. Dia kena tangkar dia. Tangkar tak ada pluksam jangan pluksam ke. Paya tangkap bruksam dah. Bagi tanda masa tangkap tak layer ha. Kedok sobat itu. Nanti kita tunggu Habib Bad. Sobat tu ya Allah. Tunggu Habib Bad apa? Habib Bad apa? Selama ada bad, ada bad. Walaupun katuk kriang dah apa? Ya gelap lagi. Tu banyak ting. Kau tak tunggu Habib Bad situ. Waktu lama kita cap with dia. Cap. Osep pula. Duduk lagi tu. Tangkar seorang kera salawat dengan si. Ni lagu bernama Allah. Terasa kena pergi. Dah ada banyak tel. Cara nak ambil klik. Giwa yak babo. Kata koli pergi. Yak babo. Bo. Kali make itu. Lepas tu you buat izin mari. Tengok tak? Pergi make clip dia. Oh ya, kali kata Tabo suruh make. Tu cara mari tebu. Tu boleh je. Kena ding. Ding tak dok. Ding tak dok lah. InsyaAllah sambil you rajin. Ya 5 minit dah tengok je. Khabar tak khabar apa tu. Tengok je Facebook.
Kelak juga lah. Dia sebab ibu ada tu dah lah tu. Yang juga tak tahu apa-apa. Ha tu mudah-mudahan kita selamat dari akhir zaman lah. Abi Umar kan dia yang bimeh tu. Abi Umar kata orang yang Allah telah terasa kepada anak lebih orang panggil seolah dia sudah menghalurkan pisah 1,000 utung kepada anaknya. Lebih daripada pisah so lagi. Jadi anak tu hok boleh pegang rosak tu, dia akan menghiri tangan dia sendiri dan dia tak ada barang-barang. Orang tua sendiri tak khabar. Abi Uwaka jaga belakang tu. Tengok kartun punya jaga. Dia kata Allah banyak. Kartun mik, kartun apa? Tom and Jerry. Nampak biasa dah. Abi Uwaka kata Allah, Allah Taala bina pok dia. Kata kerusakan dalam kartun tu banyak sangat. Tengok akhirnya budak akan terdidik perangai kasar, perangai tak tak kesia belah ke orang melupakan kartun tu. Tengok kucing. Papak gigit. Akhirnya budak pun ya terkesan. Dia tengok benda tu. Dia rasa tak kesia belah. King pula, king tu ya ajar sifat tak kesip lah. Bedih pong-pong-pong-pong-pong-pong ya ajar kita dengan tak khabar. Itu kerusakan banyak dalam benda tu. Ada tak king yang pergi sejid macam mana kan? Masa pong-pong-pong-pong pergi gerak ke rumah tu rumah ni. Hei, pong-pong-pong-pong-pong katak pintu. Pong-pong-pong-pong-pong bangun-bangun ni basuh kau. Pergi sejid. Pergi sejid pula siapa tu email tak tunggu. Ada tak kira lagi tu? Masuk sejid pak tu nampak salu kan? Salu kan? Nampak sah kosong pak, pop masuk pergi boleh kenal. Boleh tak? Dia kalau ada mulai masa nak main tu. Dia didik hati nak pergi sejid tak apa. Nampak tu dah? Duk start, bunyi suara, ketuk. So, ha ada kena pergi tanda ambil air semayah. Air semayah boleh kenal pula situ. Ada ada king lagi tu. Kalau ada tu orang lah. Tapi dia tak buat lah king lagi tu. King bersin ni tu kerusak ke baik patah jaga malam weh. Cukup-cukup segera semula ada ponok ni putih. Look we have been app king. Look tak suar bila lalu kot mata, ada lalu mata yang nak care masuk mai. Lebih habis download app dari situ pula, app Komu. Haa tu Komu apa, hok Melayu ke apa, banyak Komu itu. App Azkar hok baca Kulasa Azkar ke apa tu, zikir-zikir tu, lalu app dari situ pula. Kalau orang tak bakal teresak lah. Nak bila lalu benda hok mualat. Download app Ajrumio ada. App Mata Izzi ada. Okay, ada. InsyaAllah lah. Kenapa mak tak tersesat ke dah? Anah mari tak pergi. Ponok kali nak make dah. Ponok tu kali nak make dah. Hari ni hari yang kedua dah. Habis masuk oyak dia. Yuk. Yuk 2 minggu ke? 2 minggu ke? Nak yuk. Tu ya, tak ada terasa pula. Koyak dia. Kalau tak mari sini. Nak make dah. Kalau duduk sekian nak sipai, nak ambil barang sipai barang sah. Nak tok kitab ke apa semua dah letu. Kita usah semua barang-barang satu usaha ni. Lalu tak ada. Tak ada orang yang InsyaAllah pada tu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala buka mata hati, buka jalannya ilmu. Ia mudah ya. Banyak ngaji. Banyak ngaji. Nak tanya ke apa sih? Ada soalan tak? Tak?
Mana hok mana? Betul darban tu akan sebagai pukul. Terjemah akan sebagai tu kurang comel. Bukan tak boleh. Akan sebagai tu kurang comel. Ni adalah kira daripada pada MK. Akan sebagai tu tak comel. Pasal darban tu orang panggil maf'u mutlak li ta'kidil amin. Lagi akan datang kita nak bahas. Maka akan sebagai itu patut terjemah kepada maf'u mutlak li bayanin naw. Darabtu zaidan darban syadidan. Telah pukul oleh aku akan zaid. Darban syadidan akan sebagai pukul yang bersangat teh. Ada tak kau? Hak tu tu maf'u mutlak li bayanin naw. Adapun darban ni maf'u mutlak li ta'kidil amin. Nak mentakkid amin. Kalau kita terjemah akan sebagai nak pergi semapu dengan maf'u mutlak li bayanin naw. Lalu tu kurai jomel. Terjemahlah ke mana? Darabtu zaidan darban. Telah pukul oleh aku akan zai darban. Sungguh-sungguh pukul. Sungguh-sungguh pukul. Pukul seperti sungguh pukul. Tak git. Sungguh-sungguh pukul. Sebab itulah pada yang kira pada Mekah tu, Allah yarhamullah pada Mekah, dia kata betul ayat wa kallamallahu Musa taklima. Taklima tu maf'ul mutlaq li ta'kidil amil tu. Maka kebanyakan tutup guru kita terjemah kata telah bercakap berkata oleh Allah Ta'ala akan Nabi Musa akan sebagai berkata. Terjemah lagu tu kurang comel. Kerana takliman bukan maf'ul mutlaq li bayanin naw. Hanya maf'ul mutlaq li bayan li ta'kidil amil. Maka situ tu terjemahan yang paling tepat dan betulnya ialah bercakap oleh Allah akan Nabi Musa sungguh-sungguh bercakap. Sungguh di tu. Kecek sungguh dengan tak ada wasitah dah. Dengan tak ada lalu malaikat Jibril dah. Kecek terus direct kepada Nabi Musa lalu. Allah Taala kecek dengan Nabi Musa direct. Tu kira dah. Boleh tak tu? Tu terjemahan. Maka kalau terjemah lagu ni, orang ngerti. Oh, dia tak kira. InsyaAllah kita nak bahas mula dalam bagai dia tiga. Ada maf'ul mutlaq li ta'kidil amin. Maf'ul mutlaq li bayanin naw. Maf'ul mutlaq li bayanin adat. Tiga semua. Maf'ul mutlaq. Tu. Siapa dia hak wasa tak reti pun sekarang pun. Akit tangan. Laki-laki kita nak atur orang ngajar weh. Lagi kali nak cari weh. Nak atur muna jidaman ni, ngajidaman ni, ngajidaman. Dah biar tak? Haa tu. Akit tangan. Dua, dua, tiga. Haa lagi. Lagi. Haa lagi. Tak apa ngaku tu. Haa lagi. Oh alhamdulillah. Nanti kita nak bagi grup weh ngaji. Bukan ngaji ke? Dek ngaji ke? Be'eh tu ke? Dua tiga orang. Boleh tak be'eh? Be'erung tu ke? Dua tiga orang. Be'erung tak? Tak? Ni. Besang tu ke? Besang? Tak segi besang. Boleh tak? Ni boleh lah kau ni. Be'ming, be'ning kuat ni. Be'ding boleh tak? Be'ding? Ke dek-ding je baru. Dek-ding je boleh tak? Kita ngajar ni sekolah kita boleh. Sekuat-kuat al-kalamu kita lah lepas maidah. Maksud dia ke mana? Rakyat dia muzakarah. Dia kena muzakarah. Bukan ngajar muzakarah. Muzakarah. Maka muzakarah ni tak kena ada kolam musuh ibu yang dibanyak tak apa. Tak kena dengan kerisi meja juru tak apa. Ada bakat bicara muzakarah ni. Ke mana? Kita boleh back nursing. Nampak ke mana? Sana. Dia hidup juga wey. Dia hidup ilmu. Main dah. Boleh tak? InsyaAllah ambil budak-budak tu. Kita latih.
Dia muzakar. Baca-baca. Boleh mula pakat-pakat dah. Kalau awak boleh sikit-sikit tu, mula awak cuai sikit-sikit lah. Muzakarah yang ingin kata mengajar ke apa. Pakat muzakarah ni. Pegai budak buat muzakarah. Molek lagu tu. Hidup ilmu kena muzakarah. Dah. InsyaAllah ta'ala. Apa ada dulu? Mana Roma tak boleh ikut lagi dah? Roma ni eh? Dia boleh amal dah bok. Eh? Kayaknya lu ada yang amal. Kayak masa sakit dulu. Kena pelik duk ponok. Tidur. Haa, tu kan. Mu'ing dah tak mu'ing? Mana mu'ing dah tak? Mu'ing dah tak mu'ing? Tak ada lah. Cuba dah nak panak dia. Eh dah tak mungkin dah panak lah. Eh? Demai. Lagi hingga. Demai semua tak? Kayak demai lep pagi je. Eh? Demai semua tak? Sungguh. Kalau sungguh nak buat ubat gi. Betul ya. Ubat pun makan. Kayak demai lep pagi saja ke. Ada juga aku tu. Yo, dia panggil demai koyale. Demai perasa. Ya orang bangun lah, ya tidak tak nak cukup mana. Bila tak cukup, lepas tu dia rasa penat, lemah, tak agak juga. Eh, demai. Demai. Haa. Rasa jadi cik-cik kepala sikit. Rasa tidak tak nak cukup mana tu. Eh, demai. Sakit kepala ni. Tu demai koya, demai rasa. Dia mungkin demai sungguh ni. Mungkin demai sungguh tu. Cuba jalan kot kau rasa ponok kuih terik-terik urat. Dia kulit segar mari pula. Oh, ok demai lah gitu. Demai menipu tu. Ada juga banyak lagu tu. Lepas tu demai sungguh tu demai bangun. Dia panas sungguh-sungguh. Rasa jadi. Oh, rasa tak sedap rasa sungguh. Rasa nak mutoh. Haa, pergi orang sama. Ahok tu, tu nak demai sungguh. Nampak tak? Tak. Sudah pergi mana? Ha? Sudahlah? Nak balik je lah. Eh? Lamak pergi eh? Eh? Lamak pergi lah? Tolong sudah lah. Kalau mak nak berpindah, ponok ni yang boleh sampai dia lagi. Kau biar nak duduk mak? Ha? Mak nak ke? Mak nak ke mak? Umur apa? Ha? 27. Kau mak umur apa? Ha? 27. Oh, mak nak ke kita? 27. Kira kata kalung tu nak bilik ni semua ni. Sebab kitab tu tengok kitab tu pasal nak tak siling semua. Kitab dan bilik tu alibu semua nak tak ikut. Kitab kita hok lah. Lepas tu tika ke apa semua. Dia buat makan ke apa pun. Balai hok sah semua pika-pika ke apa nak tak lagi. Pia tetamu mari pepot lah pepot akhir dulu-dulu. Tapi tidur lah tu. So Allah kata Toto gapo ada cukup. Dia rasa tak gamut nak tidur dari balak ni lah. Tidur lah tu. Kita buat cedek lagi tu. Dia asal lah lagi tu. Kalau boleh cari mak lah. Ya? Cari mak lah. Kita ni lah. Untuk hak Gurfah Dalawiyah. Gurfah. Gurfah tu sahah. Gurfah duyu. Nak buat cedek ni. Mualek lagi tu. Kok lama-lama mari tu je tidur lah tu. Siapa mari 4-5 minit orang. Mari pun tidur lah tu. Kita cedek untuk tidur. Nak buat jadi song ni. InsyaAllah lah.
Bagai sahaja semua satu. Anak kecil kau begini. Itu dia. Ada lo, insyaAllah dah. Ada oh hari ini. Ini. Jadi. Ha, tu barang lapis tu kita tak letak lah kau ni. Oh, tu dia sekabut dah. Dekat barang tu baru tu. Nanti dia tak tutup kita ambil lagi. Ha, sekat tu dulu. Salitan fi tasrifin fa'li wa huwa ala kismaini. Ainahu kaulika daraba yadribu darban wa huwa kismani lafziyun wa ma'nawiyun. Allahu a'lam. Tak pehe tanya boleh. Jangan rasa malu dengan Khali tu. Temu mana duk jalan ke ponok-ponok ke. Eh Khali nak tanya sikit eh. Situ ni buat dah eh. Ha, jangan rasa tak gamut. Tanya lalu. Khali isin-isin ni apa eh, tak reti lagi. Tak apa nak rayak. Lalu temu kot dah kawasan lah. Tapi kena tengok muka tu. Kalau nampak muka merah mari, muka pucuk mari tu, jangan kalau kalau yang murah biar mari dah tu, hari-hari tu. Cuma ikut lalang tu. Sesalahnya lagi. Nampak senyum mari, senyum suka gitu tak apa. Mana? Tanya, jangan malu. Lepas tu, nampak nak diam dia yang tanya. Orang tu sakit perut tu. Nampak kita tunggu, boleh-boleh tanya sikit eh. Kita dah ada ke tanda. Yang orang tanya tak ada. Haa, tanya Wisnu. Lepas tu Muzakar. Jangan malu. Orang malu ni kurang ilmu seterak dah. Ha, Ibn Abbas kata orang tu tak Abdullah bin Abbas tidak akan mencapai ilmu orang yang malu. Dan malu tak akan hasil ilmu. Tak akan hasil ilmu. Dia tak ada malu. Nampak muda pada kita pun. Tapi nampak yang reti pun Zakar. Apa tu lagi yang tua pada kita. Tua pada kita. Tu dalam je. Pek tu lah kau. Tu dalam sendiri. Ayah su tiba tu. Yang mahu tua dah. Nak nak ngaji kau eh. Dengan tu dalam tu dalam tu. Mau ngaji kau eh dengan budak tu dulu. Okay. Oh ngaji dengan budak je tahu. Kita. Oh, tua nak mengaji budak. Tapi dia suruh lagu tu, nak makan tak? Ngaji dengan budak. Lama-lama dia boleh baca molek sikit. Dia panggil nak ngaji dengan dia. Eh, suruh tiba pun. Nampak tu dua. Ha, dia mari umur tua dah. Nampak tu dah lah dia lagu tu. Suruh ngaji orang tu dulu, ngaji orang tu. Dia tak pandai budak tak budak yang asal boleh. Kita minta. InsyaAllah dah. Bismillah. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna na'uzubika min ilmi la yanfa'u illa ma 'allamtana. Nas'aluka 'ulman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirah. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah. يا ربنا اعترفنا بأننا اعترفنا وأننا أشرفنا على رضا أشرفنا فادعو علينا التوبة تفسير كل حوبة واستر لنا الأراضي وأمين الروعاتي واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان والسائر الخلاني وكل ذي محبة جرات أو صندا والمسلمين أجمع آمين ربي أسمع فلن رجلا منا لا باكتساب منا بالمصطفى رسول نظر بكل رسول صلى وسلم ربي عليه عند الحب وآله وصحبه عدد الفرش السبي والحمد للإله في المدح والتناهي حمدا كثيرا دائما سبحان ربي رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين في كل نظرة أبدا على خلقه ورضا نفسه وجمع عرشه وجلال كلماته.
بالقيم والنقاء والنقاء.